Kami sependapat bahawa negara Islam perlu bersatu dan memainkan peranan di dalam di setiap platform antarabangsa. Kerana sebagai negara Islam, jumlah penduduk kedua terbesar di dunia adalah penduduk Islam. Jadi kelebihan ini perlu digunakan dan negara Islam perlu bersatu dan juga satu suara dalam setiap tindakan yang dilaksanakan. Saya mengalu-alukan peranan yang dimainkan oleh Qatar di dalam membantu menyelesaikan isu di Afghanistan. Kami sependapat bahawa isu Palestin perlu diselesaikan dan kami juga bersependapat bahawa Palestin perlu dibantu untuk mempunyai negara sendiri. Dan isu Palestin bukan saja melibatkan isu agama tapi ianya melibatkan isu kemanusiaan. Jadi kita semua bersetuju untuk berganding bahu untuk bersama-sama menyokong Palestin.